Dekat depan aku ni ada Mizuno Innovation Pack. Tapi yang aku nak tunjuk dekat sini ialah Mizuno Morelia Proto. Kenapa? Aku dah pernah tunjuk dah buat video kan. Actually, dalam video ni aku nak tukar tali dia. Aku nak tukar tali yang sedia ada yang datang standard dengan Mizuno ni. Kalau korang nampak lah dekat-dekat kan, tali dia ni macam berbulu sikit and tak best lah kiranya. So aku ada beli Mizuno Zero Glide laces. Apakah kelebihan Zero Glide laces ni? Nampak macam lace yang biasa. Okay, first dia punya design dia macam flat tau. Dia flat and then dia ada grip. Dia ada Zero Glide punya grip. Itu memang teknologi Mizuno. And bila kita tukar pakai sini, aku tunjuk apa hasilnya. So aku pakai dengan warna hitam, matching lah dengan kasut ni. Walaupun kasut ni bukan technically hitam. Okay, aku pasang dulu. Okay, quick comparison. Belah kiri ni ialah tali original Morelia. Nampak siap branding Morelia dekat situ. Yang ni ialah tali Zero Glide. Yang ni warna hitam tapi dia ada branding Zero Glide yang warna silver kat sini. Dia lagi satu yang series 00, yang tu dia fully hitam lah. Zero Glide ni pun hitam kat sini lah. Tapi dia ada silver punya. So kalau korang tengok, aku tak tahu, korang kena rasa sini lah. Dia ada grip lah. Dia ada Zero Glide punya grip kat sini. And memang flat punya design lah. Dia tak macam Morelia ni, dia berbulu lah. Nampak tu? Nampak tu? Dia berbulu lah. So gantikan dengan yang ini. Alright, so ini perbezaan yang dah pasang Zero Glide belah kanan dengan yang biasanya standard belah kiri. Okay, tengok belah kiri. Biasa saja. Yang belah kanan macam ni, actually tali yang Zero Glide ni hitam, nampak tu, lagi hitam daripada body dia. Tak tahu nampak daripada kamera ni ataupun tak lah. So ini lebih kesat and another advantage dia, bila dia kesat ni dia susah nak terbuka ikatan dia. Compared to normal one, biasa sajalah. And also yang biasa ni macam senang nak serap air lah. Compare this one, ni susah sikit nak serap air lah. Kalau diserap pun tak banyak lah compare to this one. So kalau korang tak kisahlah kasut Mizuno ke ataupun bukan Mizuno ke apa kan, korang kena try Mizuno Zero Glide punya laces ni.